Salam warahmatullah. Okey, boleh kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim Waladdallin Amin. Okay, baik kita tengok malam ni kita masuk surah apa sekejap eh. Hari tu kita dah start yang Sabah. Dah start surah. Surah Zalzalah. Kan? Kita masuk Zalzalah malam ni. Okay. Cabar juga surah Zalzalah ni sebenarnya. Pendek-pendek dua harakat yang tengok macam mana gaya kita meletakkan dia punya nada tu. Saya bacakan sekali lalu eh. Kau dah boleh dah gerak sendiri. Ustazah baca, Ustazah baca. Boleh, insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok harakat satu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Tinggikan. Harakat kedua. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa qalal insanu ma laha. Yawma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada jawab itu. Bi anna rabbaka awhalaha. Yawma idzin yasdurun nas ashtatan liyuraw a'malahum. Satu balik. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah. Tutup terus tiga sebab ayat dah habis kan. Waman ya'mal mithqala قال ذرة شر يرى. Alhamdulillah. Okay. Ha, itulah susunan sobah. Seperti mana yang kita dah buat pada surah Al-Bainah, kita cuba buat dalam surah Az-Zalzalah ni. Saya rasa untuk surah Az-Zalzalah ni laju sikit ni. Sebab saya tengok yang kelas yang malam tadi, masuk surah Az-Zalzalah ni dia laju sikit. Kejap je dah selesai. Okay, kita start eh. Okey, Mohaini boleh Mohaini? Boleh baca? Ya, insyaAllah. Okey, nanti kalau habis semua baca, ada masa. Kalau siapa lagi yang tak baca lagi untuk surah Al-Bayyinah tu kan? Boleh sambung. Yang pusingan yang kedua nanti. Boleh? Okey, silakan. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله إذا زلزلت الأرض زلزالها
وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنْسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ tu dia. Kan saya kata dah. Masuk minggu ketiga ni dia laju sikit lah. Maknanya kita dah familiar dah dengan bunyi nada tu kan. Okay, terima kasih Maini. Okay, kita sambung terus. Ajar Nuria, boleh? Okay, sila ajar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها لها تو دير لمح سكيت أتا سكيت إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا Atas sikit lagi. إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا Okay. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا أَثْقَالَهَا Asqalaha. Janganlah. Dia lemah tu. Atas dia ada persoalan lagi. Asqalaha. Asqalaha. Itu dia. Wa qala al-insanu malaha. Okay, boleh jawab? Ya. Na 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 na. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا Okey, dia naik tapi sumbang. يَوْمَئِذٍ na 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 na. Ha tu. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا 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 dia dah naik. Ada sikit lagi sumbang ujung tu. Akhbaraha. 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 Boleh. Bian. Dia mesti kena ada kesinambungan dengan ayat yang keempat tadi ujung tu. Sebab dia jawab kan. Jadi bianna rabbaka tu kena tinggi. Bianna rabbaka awhalaha. بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا أَوْحَى لَهَا أَوْحَى لَهَا Jangan dia lemah, jangan dia menyerah macam أَوْحَى لَهَا Jangan bawah أَوْحَى لَهَا Atas lagi أَوْحَى لَهَا Ya dia belum turun lagi kan Okay. Ayat ni turunlah kan? Tapi ayat tu panjang. Jadi bila panjang jangan turun terus. Nanti dia jadi lemah ayat tu. Yawma idhi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Yawma idhi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum
liyurau a'malahum. Masuk soba. Jadi a'malahum. Tak masuk soba. Yawma izi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Na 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 na. Itu soba. Yawma izi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Ah, yang tak nampak soba tadi tu dekat liyurau a'malahum. Dia dah hilang soba kat situ. Ashtatal liyurau. Dia lembut kat situ. Liyurau a'malahum. Ashtatal liyurau a'malahum. Ro tebalkan. Liyurau. Liyurau a'malahum. Liyurau a'malahum. Ah, okay. Satu balik. Na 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 na. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah. Tu tak dengung tu aja. Zarratin. Satu lagi dia tak jawab dah. Dah nak habis dah. Sebab kita karanum soba ni dia lagu dia lembut kan. Jadi yang saya cuba selalu kongsikan tu adalah harakat-harakat tu mesti dia berselang-selang dengan jawab. Jangan setiap harakat tu berjawab semua. Jadi nanti bacaan tu nampak jadi keras. Dia jadi terlalu tinggi semua, tak balance. So ambil yang harakat yang seterusnya ni, set yang ketiga ni dengan harakat yang tidak ada jawab. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Boleh. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ qala dharratin sharran yara. Tengok sikit. Sharran yara. Yara tu jangan yara. Dia kena turun. Sharran yara. Sharran yara. Okay, lagi sekali. Wa man ya'mal mith qala dharratin sharran yarah. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarah. Okey, boleh eh? Terima kasih Haja. Okey, Kak Sarimah. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tu kalau jalan lurus. Rahim. Kan? Rahim. Rahim. Jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kejap eh. Allahu Akbar. Gangguan-gangguan lah. Hey, apa dia Nawan? Allahu Akbar. Okay. Rahim tu tadi dia tegak lagi tu Kak Sarimah. Dia tak boleh tegak je. Rahim. Kan tu tegak je. Rahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dia berpusing-pusing kat situ juga tak turun. Rahim. Tapi tak turun kan? Ataupun macam mana nak buat? Rahim. Rahim. Buat macam tu je lah. Yang simple je lah, mana yang boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Tak turun dah. Tertegak balik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Turun tak, Kak? Rahim. Turun tak? Turun tak? Ada nada ke tak ada tu? Rahim. Sama je tu. Rahim. Sama je tu, Kak? Rahim. Dia bertangga suara kita ni. Rahim. Cuba buat tiga tangga. Rahim. Baru ada beza sikit. Cuba lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zulzilat. Belum. Sekejap. Lagi sekali, Kak. Saya tak ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Tak turun. Ni jadi him. Tapi tak turun. Him. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti akak dengar balik rakaman tu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Jangan sama. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dia jangan qalaha. Dia akan sama. Zilzalaha. Qalaha. Asqalaha. Bawah sikit. Asqalaha. Itu bawah terus. Oh. Asqalaha. Asqalaha. Laha. Laha. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Tak masuk. Athqalaha. Lembutkan sikit. Athqalaha. Laha. Cuba kat sebelah situ. Buka, dia wa bukan. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Belum lagi. Naik yang tinggi juga. Itu yang saya minta akak buat ujung je dulu. Athqalaha. Athqalaha. Laha. Athqalaha. Yang akak buat tu ke bawah. Laha. Laha. Wallaha. Laha. Jadi tiga. Tapi akak perasan tak? Tak perasan terus. Perasan ni? Tak perasan. Nah, dia sama je tu nada tu. Athqalaha. Laha. Athqalaha. Saya nak yang tu. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Boleh. Wa qalal insanu malaha. Turun tiga. Wa qalal insanu malaha. Wa qalal insanu malaha. Wa qalal insanu malaha. Malaha. Turun habis macam akak buat dekat athqalaha yang mula-mula tu. Wa qalal insanu malaha. Wa qala al-insanu ma laha. Okey, cuba jawab. Yauma izin. Yauma izin. Naik.
Yaumaizin tuhadithu akhbaraha. Yeah. Bi anna rabbaka awhalaha. Bi anna rabbaka awhalaha. Bi anna rabbaka awhalaha. Awhalaha. Kendurkan. Awhalaha. Itu tegang sangat suara tu. Kita nak kendurkan suara. Awhalaha. Awhalaha. Ya. Okay. Teruskan. Yauma izin. Tiga. Yauma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Yauma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Okay, yauma izin satu dengung dia tak cukup. Durunna satu lagi. Yauma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Lamakan sikit dekat dengung tu. Yauma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Tu dia. Satu balik. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Boleh. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Terima kasih, Zazan. Sama, Kak. Tak apa, tak apa. Minggu lepas Kak tak dapat baca, kan? Minggu ni dapat baca. Alhamdulillah. Okey. Okey, Bonda Nasrah. Sila, Bonda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 زالها زالها لها tu bonda jangan turunkan suara tu زلزالها زلزالها tu إذا زلزلت الأرض زلزالها itu kembali zilzalaha. Kenapa ni? Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Boleh. Terus. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Cantik. Wa qala al-insan. وَقَالَ الْإِنْسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا أَوْحَى لَهَا أَوْحَى لَهَا لَهَا لَهَا
dia tak kena, dia tak, ya, tak tak ada kesinambungan dengan jawab. Auhalaha. Auhalaha. Dia bukan laha, bukan bawah. Auhalaha. Auhalaha. Ah, itu adalah kesinambungan pada jawab tadi tu. Bi anna rabbaka auhalaha. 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 Laha. Laha. Dia bukan laha. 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 Dia terturun dekat ha tu. Tolak atas lagi. Laha. Laha. Ah. Auhalaha. Auhalaha. Oh, dia terturun balik lah bunda ha tu. Bi anna rabbaka auhalaha. Bi anna rabbaka auhalaha. Bi anna rabbaka auhalaha. Halaha. Tak boleh ke? Auhalaha. Laha. Laha. Ah, lain tu. Tadi bunda buat laha. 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 Kan? Laha. Laha. Ah, tu. Ah, tu boleh. Bi anna rabbaka awha laha. Itu pun balik. Mungkin sebab apa? Dia kesinambungan dengan yang jawab tadi tu dekat bi anna rabbaka tu pun dia dah jawab, dia dah ada dah tinggi suara tu. Tadi kita buat akhbaraha kan? Bi anna, itulah dia punya kesinambungan. Jangan turun cepat. Ah, itu yang jadi turun tadi. Oh. Bi anna rabbaka auhalaha. Bi anna rabbaka auhalaha. Kan jadi tu? Yawma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Cantik dah lagu dia, cuma ra tu tak tebal, dia kena tebal. Tak tebal lah. Liyuraw a'malahum. Liyuraw a'malahum. Liyuraw dia jadi ra lah. Liyuraw. Liyuraw. Raw. Bukan raw. Rau. Kalau kita sebut rau, bermakna ro balik hatta bunyinya ra, rau kan? Ra. Rau. Ah, bukan ra, ro, ro, rau. Rau. Liurau. Eh, bukan. Dia jadi rau balik. Yurau amalahum. Bunda perasan tak? Dia jadi liurau, rau. Ro. Li. Ro, rau. Eh, jangan rau. Rau. Ro. Eh, bukan. Ro. Ro. Ro tebal. Ro tebal. Ro tebal. Okey, ro tebal. Masuk waw tadi tu, ro tu tak boleh berubah. Dia tak boleh lah. Ro kita baca betul tebal. Masuk waw jadi raw. Salah. Liu ro. Ro. Liu ro. Liu raw. Dia jadi liu raw. Raw. Jadi raw. Liu. Liu raw. Bukan raw. Boleh perasan tak? Liu raw. Liu raw. Itu jadi liurau. Dia bukan masalah tutup mulut, bunda. Ro, cuba bunda sebut ro. Ro. Okey, ro tadi jangan berubah bila ada waw. Ro. Masuk waw terus. Rau. Itu jadi rau. Nampak tak? Liurau. Liurau. Kena betulkan tu. Dia jadi liurau. Ro. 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 Rau. Kan lain dah. Kan dia dah jadi ro, rau. Bila bunda buat ro, rau. Nampak tak? Dia bukan ro, rau. Ro, rau. Ro, rau. Sama. Ro, rau. Adalah sikit tu. Liu rau. A'malahum. Tu ya? A'malahum. Turun. Liu rau. Liu rau. A'malahum. Dia nak raw tu, ish raw, raw. Bonda kena cek balik tu. Sebab bonda punya raw jadi raw, jadi raw. Itulah, tahu kita raw tu tebal. Tahu raw tu tebal, tahu pakai di atas.
Tapi dia ra. Rau. Ah, tu nampak tak boleh rau kan? Rau. Ha. Bunyi dia macam mana sebenarnya? Bila buang jadi ra lah. Ra. Ha, nampak? Boleh tak sebut ra? Ro, ra. Ro, ro bukan ra. Ha, ro. Ha, rau. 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 Boleh. Ah, rau tak boleh. Rau. Rau. Ya. Yeah. Sebutan ni tak betul. Liu rau. Ahmad. Tak apa. Kita sambil-sambil. Lupa dah Fahman ni. Tak apa. Itu satu. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Faman ya'mal mithqala قال ذرة خيرا يرى خيرا يرى خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى صدق الله العظيم. Ni kan bunda, masalah ra dengan kof ni. Bila bertemu huruf waw ni memang banyak masalah. Eh, kalau yang bertalaki tu lah dia jadi kof bunyi. Ra fathah ra. Ra fathah ra. Okay. Bila ra fathah waw sukun, raw. Raw. Haa, raw. Raw. Dia jangan raw. Bunda cuba record. Satu sebutan ra, satu sebutan raw. Adakah dia berubah? Kalau bunda baca ra, raw. Haa, tu salah. Kalau Allah. Ro, ro, ah tu betul. Ro, ro. Rau. Dia kena okay, okay. Nama. Rau. Rau. Ro, rau. Ro patah waw suka rau. Rau. Okay, okay, okay. Makasih. Sama. Dia sama macam kof lah. Kof. Kauma. Ada juga orang baca kauma. Bila kauma, ha. Dia rasa betul lah. Tapi ha. Dia jadi ka. Salah ka. Tu. Bukan kauma. Kauma. Kau. Kauma. Okay. Okay, okay. Baik. Makasih. Sama-sama. Okey, baik. Okey, Kak Rozi. Sila Kak Rozi. Sila Kak Rozi. Sekejap saja. Baik, baik, baik. Tak apa. Yang saya share ni nampak? Tak, sebab selalunya pakai komputer ni sekarang oh, ni. Oh, pakai handphone ni. Okey, so akan kena buka lah. Kena buka. Okey, baik, baik. Mushaf tu. Sekejap Ustazah, eh? Ya. Dah. Tunggu sekejap. Okey. A'udzu billahi. Salah dah. Ustazah mulakan Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها زلها سكير لغي إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها أخبارها أخبارها
ulang Ustazah? Eh, boleh. Ha, boleh ulang. Okay, mula. Ha. Yawma idhin tuhadithu akhbaraha. Ya. Yeah. Boleh. Bi'anna rabbaka awhalaha. Ya. Yawma idhin... Yawma idzin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum a'malahum okay. Famay itu dengar sikit. Famay فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Ya, boleh. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Okay, Alhamdulillah. Boleh, Kak Rozi? InsyaAllah. Sadaqallahul Azim. Ha, itu permulaan lah untuk kita kenal nada soba. Lepas tu nanti barulah boleh letak dia punya budah-budah lembut tu kan. Ha. Okay. Baik. Terima kasih Ustazah. Sama Kak. Okay Kak Zah. Silakan Kak Zah. Ya, Lisa. Aduh, takutnya. Ya Allah. Pelan-pelan. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها أوحى لها jangan لها atas sikit أوحى لها tu tak garang Kak Zah لها kan لها atas ah garang sikit bunyi tu لها eh tu bawah balik dah لها Ha bawah atas auhalaha ya okey bi anna rabbaka auhalaha ya yauma izi ahsala yauma izi فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره Okay. Hebat Kak Zah. Laju. Ya ke? Kalau. Dok. Sikit je tadi tu. Okey dah tu. Kan saya kata serasi dah tu. InsyaAllah. Terima kasih Ustazah. Sama-sama Kak Zah. Okay. Baik. Lega dah. Oh lega. Ya Allah. Okay Kak Rosiana. Silakan. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullah. Silakan Kak. Cuba ya. Ya silakan.
billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Asqalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. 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 Ah, jangan turun. Eh? Asqalaha. Asqalaha. Eh? Laha. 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 Tu tinggi. Asqalaha. Bawah sikit. Asqalaha. Laha. Laha. Bukan. Bukan laha. Laha. Anjak les mula lah Ustaz. Ustazah. Bismillah balik ke Ustazah. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ya. Wa akhrajatil ardu asqalaha. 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 Ya. Wa qala al-insanu ma laha. Ya. Yawma izin tuhadisu akhbaraha. Ya. Bi anna rabbaka awhalaha. Ya. Yawma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Ah, jaga ya, jangan liyurau eh. Liyurau a'malahum. Liyu li, macam mana Ustazah tadi? Raw. Ah, raw, raw. Liyurau a'malahum. Ya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Ha, dia tak ayat tinggi tu. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Ya. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ah, tu dia. Laju tu Kak Rosiana. Dia mula-mula salah. Salah landing tadi mula-mula. Salah parking. Ah, lepas tu dah laju dah tu. Tapi saya tahu saya lemah dekat yang Ustazah cakap kau raw tu semua. Macam mana? Yang raw dengan kaf tu lah. Kau. Ah, ha. Kof, kof. Ah, kalau saya bentar lelaki tu selalu kena tegur kat situ. Dia jadi raw dengan kau. Betul-betul. Memang salah lah. Memang jelas salahnya tu. Sifatnya tu salah. Raw, raw, kau. Kena banyak latihan menyebut kau, kau. Dia kena cepat. Banyak. Kena pergi sebelah-sebelah. Kau, kau, raw, raw. Dia bila kita buat kau, kau, raw, raw. Ah, salah lah tu. Dia punya level tu kena sama. Raw, raw, kau, kau. Koko lah, kan? Koko. Ustazah sebut tu saya dah tahu dah misi saya punya ni. Tak apa. Tak apa hari. Okey, nasi Ustazah. Okay, terima kasih Kak. Sama. Okey, Cik Ina okey tak lain? Eh, hilang dah. Cik Ina, tak ada? Ada. Oh, ada. Ada. Oh, okey, okey, baik, baik, baik. Debar, debar Ustazah. Nampas. Tak. أعوذ بالله من الشيطان
syaitan yang rajim. Ya, itu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik tu Cik Na. Hui. Novus. Yes. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yeah. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Jangan angkat lagi tinggi sebab dia dah nombor dua. Lembutkan. Asqalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Bolehlah. Turunlah sikit. Asqalaha. Ya. Wa qala al-insanu ma laha. Ya. Na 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 na. Yawma idzin tuhaddisu akhbaraha. Ya. Bi anna rabbaka awha laha. Ya. Yawma'idhin yasdurun nasu astatan liyuraw a'malahum. Astatan liyuraw a'malahum. Astatan liyuraw a'malahum. Ya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Tak payah jawab dah. Terkejut nanti sat lagi sebab dah nak habis dah tu. Tak payah jawab dah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Okay. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Masya Allah. Sadaqallahul azim. Cantik Cik Ina baca. So nampak macam mana bayangan soba tu? Na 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 na. Itulah soba. Okay. Alhamdulillah. Sama. Okay. Kejap ya. Nuzaimah. Saya ke? Terkejut. Saya ikut turutan yang masuk je tadi. Jujur saja kali ni auzubillah pun tak sempat nak berlatih. Allah aku kasihannya. Tapi hari ini dah bertenang sikit kan? Hari ini bertenang sikit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ayat-ayat kita baca ni jadi syifa kan? Betul. Okey, silakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Boleh. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Jangan sama. Bagi dia ada beza sikit. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Asqalaha. Dia naik juga tapi dia naik tapi dia tak setinggi yang nombor satu tadi. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Ya. Wa qala al-insanu ma
Ya umma izin tuhandisu akhbaraha. Dia dah naik, cuma dia kurang tajam. Asal sikit lagi. Ya umma izin tuhandisu akhbaraha. Kat mana yang tajam? Na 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 na. Macam tadi Nuzaimah buat. Akhbaraha. Roha. Tajam lagi. Yawma idzin tuhadditsu akhbaraha. Jadi baru dia tajam sikit. Bi anna rabbaka awha laha. Ya, cantik. Yawma idzin yasdurun nasu ash tatliyuraw a'malahum. Ya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khayran yara. Faman ya'mal mithqala qala dzarratin khayran yara. Ya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Okey, alhamdulillah. Qadallahul 'azim. Tak serabut bunyinya tu. Tenang. Tenang. Alhamdulillah. Okey, terima kasih. Sama. Okey, sekejap. Kak Tun, sila Kak Tun. Mana Kak Tun? Ada tak Kak Tun? Okey, sila Kak Tun. Sekejap ya, sekejap. Baik. Aduh. Lajunya. Sekejap. Apa tu Kak? Tak, sebab aku dengar tajwid. Ada kelas tajwid. Masya Allah, macam mana telinga tu? Ni keluarga. Dengar Ustazah dengan sana. Keluarga ni memang hebat Ustazah. KN, Kak Tun. Ya, betul. Dah tahu dah. Kelas dia semua memang. Ustazah, tak pergi kena marah dah kak. Tak dengar. Tolong letak mamanya telefon baik-baik sikit. Jangan nampak sebab tu tak ada background. Okay. Kelas tajwid mana? Masjid Negeri kan? Bukan. Kat luar ha? Ya. Itu lah. Okey, kak mula lah. Sila. Kacau tu Ustazah. Tak fokus nanti. Tak apa. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan Kak Tun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Garang sikit lagi. Zilzalaha. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Boleh. Wa akhrajatil ardu athqal. Kak Tun dengar tak ada suara budak ikut suara Kak Tun ni. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Athqalaha. Ya. Tu dia. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Dia naik balik. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Athqalaha. Ya. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Dia tak mau turunnya. Ni apa? Athqalaha. Athqalaha. Ya, bagi dia kendur suara tu. Semula lagi.
Ya, boleh. Wa akhrajatil ardu asqalaha. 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 Ya, teruskan. Apa? Waqala al-insanu ma laha. Cantik. Yawma, yawma, yawma izin. Yawma izin muhadisu akhbaraha. Ya. Bi anna rabbaka awhalaha. Ya. Yawma izin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Ya, boleh. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Khairan yarah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Boleh. Waman ya'mal mithqala وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ah, tu dia. Alhamdulillah. Kak Tun, kalau tadi, kalau apa nama? Yelah, kelah-kelah tajwid. Kan, tak betul tang sini nak kena rotan. Pun tak betul juga. Sampai tak belajar macam. Tak lah, sahaja je. Kak Tun yang bukan belajar tajwid tu, satu hala ke kena baca juga? Satu hala je, dengar je pun. Oh, dengar je. Sebab tu kena praktikal lah. Nanti takut dia tanya je, nanti dia panggil dia tanya siapa, satu apa tak tahu. Ingatkan tadi bila kelas tajwid kena baca, kalau kena baca kena buat taranum soba, kalau tak nanti lupa. Itulah kalau kena salah tajwid kena rotan. Belajar dengan UH ni, U Ustazah Hania Salwana. Jadi aku dah tak tengok muka lagi, dia bising lah, dia bising. Nanti okay, salam kat Ustazah Hania Ustazah Hania Salwana. Alamak, kejap. Saya stop kejap. Sebab ada orang kejap. Sekejap je. Okay, minta maaf. Ini malam-malam ada orang datang lah. Okay, kita sambung. Kak Ras. Silakan Kak Ras. Assalamualaikum Saza. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak jumpa Kak Ras tak jumpa-jumpa lagi. Tak sampai. Sila Kak Ras. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ya. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Cantik. Wa qalal insanu ma laha. Ya. Yawma idzin tuhaddisu akhbaraha. Cantik. Inna rabbaka awha laha. Ya. Yawma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Ya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Boleh. وَمَنْ يَعْمَلْ
مثقال ذرة شرًا يره. Masya Allah, senang dengar Kak Ras buat tu. Nampak ringan aja. Kena je dengan suara Kak Ras. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Ras. Terima kasih Ustazah. Dah nampak dah kan? Ras pula. Tentang nama Ras. Dah nampak kan sobanya tu? Bolehlah. Boleh. Alhamdulillah. Ras, tak sama Kak Ras. Okey, Kak Alin baca tak? Assalamualaikum Kak Alin. Alhamdulillah, insyaAllah boleh. Boleh. Okey, silakan Kak. Okey. Assalamualaikum Zaza. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kau sihat? Alhamdulillah, jadilah sihat dengan sekecil lah. Okey. Allah. Okey. Baca Zaza? Boleh, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رحيم تو باوا سكي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رحيم so nampak dia turun sikit. Okay. إذا زلزلت الأرض زلزالها suara Kak Ali memang lembut dah. Cuma dia punya parking tu tak kena. Angkat sikit dulu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Zalaha. Zalaha. Ada jangan laha. Ada jadi lemah. Mula-mula masuk tu je tinggi dulu. إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا Tolak je ni atas. إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا Naiklah sikit daripada tadi. Okay, boleh-boleh. InsyaAllah. Teruskan. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَفْرَجَتِ qalaha ya wa qala al insanu ma laha jangan sama wa qala al insanu ma laha wa qala al insanu ma laha jangan ma laha Ma laha Ma laha Okey, teruskan. Yawma idhin kas tu jawab. Yawma idhin Kak Yung. Yawma idhin tuhandithu akhbaraha dah jadi semua dah dekat ha tu je. Akhbaraha jangan baraha jangan ke bawah. Dia jawab. Akhbaraha Akhbaraha tu dia. Terus. Bi anna rabbaka awha laha Boleh? Yawma idhi yasdurun nasu ashtata Yang itu, ni nombor tiga ayat enam ni. So, nombor tiga dia turun. Tapi tak apa kalau macam Kak Alin tadi baca daripada awal tu tinggi. Yang penting hujung tu dia turun. Yawma idhi yasdurun
النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. Last kali diturun. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. Wah, tinggi. Nah, tinggi sangat tu. Dia turun kat mana tau? Yauma idhi. Nampak? Dia kalau yauma idhi yasdurunna. Dia semua kat atas. Zi dekat dengung tu dia dah boleh turun sikit. Yauma idhi. Yauma idhi yasdurunna su'ashta. Liyurau a'malahum. Ah, jangan tekan lahum. A'malahum. Ya. Sebab dia nombor tiga harakat yang yang paling bawah kan. Okay, masuk satu balik. Famai ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Dia jadi satu kan? Dia jadi dua. Famai ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ خَيْرًا يَرَهُ. Okay. Lepas ni baru boleh turun. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Okey, lagi sekali Kak Alin yang last tu dia tak turun tadi. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Ke bawah. Dia kalau yaroh macam tak habis kan, tak selesai bacaan tu, macam kita nak menyambung lagi. Gitulah lebih kurang kan. Okey, alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Terima kasih banyak Ustazah. Sama Kak Lin. Okey, kita habis. Selesai baca. Cuma ada yang tak dapat nak baca. Macam Muhaini itu memang yang surah Al-Bainah langsung tak dapat baca? Bukan tak dapat, tak boleh baca. Yelah. Maksudnya memang tak dapat peluang baca kat kelas itu kan? Untuk dua-dua part tu kan? Saya tak praktis lagi. Okey, tak apa. Gini. Untuk minggu depan adalah minggu latihan kan? Minggu latihan untuk soba sebelum kita masuk taranum yang seterusnya. Ni soba yang keberapa dah? Tiga. Masuk bulan yang ketiga. Okey. Nanti kan bulan keempat kita akan masuk taranum baru. Jadi untuk minggu depan sama ada macam kita buat hari itulah. Sama ada yang nak baca surah Al-Bayyinah ataupun nak baca surah Az-Zalzalah. Pilihlah. Ataupun dia nak macam challenging sikit, ambil selain daripada dua surah ni, cuba surah lain. Tapi taranum yang sama soba pun boleh juga, tak ada masalah. Tapi kalau boleh surah pendek lah, jangan surah panjang. Surah ayat-ayat yang panjang tu, dia punya perjalanan tengah-tengah tu lain pula nanti cerita dia kan. So nanti boleh kita buat latihan untuk yang akan datang ni, pilih lah. Maknanya saya tak ada hantar rakaman untuk minggu depan. Cuma kita buat latihan sama. Maknanya surah lain-lain, tak kisah. Apa-apa surah pun nak buat. Sama ada nak buat Al-Bayyinah part 1 atau part 2 ataupun surah Az-Zalzalah ataupun surah selain daripada dua surah ni pun boleh. Boleh? Boleh. Okey. Dia sebenarnya satu lagi nak kongsi taranum tertutup pintu.
Taranum Soba ni dia sekejap eh, sekejap. Okey, sebenarnya Taranum Soba ni dia melatih untuk kita punya suara tu bagi dia tidak terlalu keras tau. Sebab nampak tak Soba ni dia punya gerak, dia punya rentak nada tu macam dia beralun sikit. Dia punya basic Soba tu na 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 na, itu Soba. Dia tak sama macam Taranum lain. Itu keistimewaan Soba. Jadi kalau macam ada yang kata kalau suara saya keras boleh ke Ustazah? Boleh. Kita latih lah. Sebab kita bercakap mana ada kita nak melenggok-lenggok macam Mak Yung, tak ada kan? Nak pergi mana? Tak ada kan? Tapi bila Soba ni gitulah. Jadi bila kita berlatih dengan Taranum Soba ni sebenarnya melatih suara kita tu jadi lembut. Lama-lama bila kita biasa buat tu insya-Allah jadi lembut lah. Bila saya tengok pada minggu yang ketiga ni nampak laju sikit dah progress tu. So kalau nak dapatkan, nak kekalkan ataupun nak tak nak bagi lupa, setiap kali baca tu kita cubalah buat Taranum Soba. Tak kisahlah kalau kita bertadarus kat rumah sendiri ke apa, buatlah Soba tu. Gitulah. Okey, boleh? Ada apa-apa soalan? Ustazah. Ya. Surah Al-Bayyinah, boleh tak Ustazah buatkan jawab dekat ayat 6? Ulaika hum syarrul bariyah. Ayat 6 boleh. Pendek tu eh. Tak tahu nak ijaz eh. Ulaika hum syarrul bariyah. Tu jawab dia. Nak adjust kan, sebab hari tu kan kita ada bagi dua part. Satu part daripada ayat 1 hingga 5. Ayat 5 tu kan harakat 1 terus harakat 3 saya potong. Sebabnya kita nak buat dua bahagian tu lah. Sebab kita ada tempoh masa tu kan, takut nanti kan kalau banyak-banyak tapi kita tak dapat nak letak dia punya nada pun tak guna juga kan. Jadi saya bagikan kepada dua bahagian sebab surah tu panjang. Yang tu je lah Muay ni. Sebab yang kalau nak sambung wazalika dinul qayyimah akan jadi dua. Selepas tu tiga. Selepas tu saya nak jawab pula tu lah. Sekali lagi saya ingatkan, macam mana pun belajar Taranum ni memang tak payah susun pun tak apa. Tapi saya menyusun untuk kita lebih kenal dengan setiap Taranum. So nanti bila dah mahir lepas ni buat macam mana pun tak apa. Saya tidak menyusun sebenarnya. Tapi untuk kelas yang asas memang saya susun. Okey. Siapa tadi ada nak tanya selain daripada Muay ni tadi? Sama. Tak ada bukan? Tak ada, saya nak tanya. Ada ke Taranum Soba ni macam orang buat nasyid ke, azan ke? Ada banyak. Kalau yang azan azan ke ataupun macam ke lagu, kalau mana-mana lah yang nak ingat, nak tahu. Sebab oh, saya macam nak, jarang nak ingatkan makam dia. Makam. Saya jarang dengar dia. Soba tu saya tak boleh, kalau jujurnya saya tak boleh nak dekat mana pernah dengar macam ni. Saya tak pernah dengar tak, benda betul, tu. Betul, sebabnya Soba jarang orang bawa. Jarang. Kalau lagu selawat pun tak banyak lah. Kalau macam ada sikah tu kan macam senang kita nak cari lagu-lagu selawat. Tala'al badru alaina. Itu sikah. Tapi macam Soba ni tak berapa nak ada. Ada banyak lagu Arab lah. Banyak lagu Arab. Lagu Arab yang susah kita nak bawa. Sebab tu saya kata tadi Soba ni nampak macam mudah. Tapi bila kita nak buat tu macam kita punya suara lah jadi tegak aja. Sebab dia banyak sangat. Dia punya irama liang-liuk tu kan. Tapi nanti saya cuba kongsikan. Ada satu lagu tu yang mudah untuk kita ingat Soba ni. Nanti saya bagi kat dalam grup. Tapi ingatkan saya eh. Kan kalau tanya hari ni kan besok dah lupa Ustazah ni. Okey. Dia memang banyak makam. Kalau kita belajar makam ataupun lagu-lagu nasyid, kita akan ingat. Tapi nanti bila kita dah mahir dengan nasyid tu, jangan bawa lagu nasyid tu, jangan bawa bulat-bulat dalam ayat Quran. Dia tak boleh. Dia ada sedikit-sedikit nada yang boleh masuk dalam tu. Kalau kita nak tengok kumpulan nasyid yang rajin bawa taranum Quran ni, ni kumpulan nasyid apa nama? Yang Ustaz Rozi Rejab ada tu. Allahumma salli ala Muhammad. Kumpulan Faiz. Cuba tengok cuba tengok dekat dalam YouTube nasyid-nasyid dia tu. Kebanyakan nasyid dia tu ada irama taranum. Dia bukan lagu-lagu kosong macam kita apa balada apa semua, bukan.
Dia bukan nasyid-nasyid biasa macam nasyid kumpulan lain tu. Sebab dia antara kumpulan yang sedap juga dia punya. Sebab dia ada unsur tarannum. Dan dia punya sedap. Kalau orang yang memang dia dah mahir tarannum, memang dia nampak, oh kumpulan nasyid tu memang dia ada banyak menggunakan unsur tarannum. Okay. Alright, so kita boleh dulu. Ya, saya kak. Nak request. Biasa kalau Ustazah share audio tu ikut rentang macam Bayati tu surah-surah kan? Kita start pemula baca, Ustazah mulakan dengan Fatihah ikut rentang Bayati, Hijaz semua dengan Sobah kan? Boleh tak Ustazah pakaikan surah Fatihah tu tapi ikut setiap itulah jenis lagu tu? Okey, sebenarnya Bayati dah ada dah, tapi segar nak cakap. Sebenarnya dalam TikTok saya semua ada tarannum tu. So tengok je kat dalam TikTok. Sebab kalau dalam share dalam WhatsApp group tu dah memang ada dekat dalam dokumen tu. Jadi kita buka senang. TikTok tu di link dengan IG ke lah, saya tak ada TikTok. Canggih lah TikTok. Tak pastilah. Ada juga yang saya punya, saya link dengan IG ke tak? IG apa? IG saya nama saya. Oh. Ruzana. Ruzana itu 3 tu. Tapi saya tak masukkan TikTok dalam IG, tapi boleh link. kalau nak link kan boleh. Nanti saya cuba linkkan. Saya cubalah linkkan. Dia orang ni suruh saya buat TikTok. Okey, buat. So saya masukkanlah sikit-sikit. Mana yang saya boleh share, saya share. Jadi kat situ banyak. Jadi saya boleh dalam satu folder tu memang untuk tarannum saja. So senang dia orang nak cari. Macam itulah ceritanya. Ustazah, lepas soba kita buat apa? Lepas soba saya ada tak bagi jadual lagi tu dalam admin ada bagi jadual tak? Tak ada. Tujuh tarannum tak ada. Nanti saya tengok balik. Rasanya ya. Nahwan lah masa saya rasa. Masa permulaan tu lah Ustazah ada bagi susunan tu kan? Susunan tu kan nak ah. Saya rasa Nahwan. Tak apa, saya rasa Nahwan tu ada dalam buku tu. Kan kalau ikutkan susunan Nahwan kan? Bayati, Hijaz, Sabah, Nahwan, Ros, Sikah, Jaharkah. Tak silap saya gitulah. Okay. Ada beberapa lagi. So nanti dah dapat 7-7 tu, pilihlah mana-mana yang kita rasa seronok nak bawa. Okay. So kita tutup dulu dengan doa. Sadaqallahul Azim. Wa ballagha rasuluhu nabiyul karim. Wa hadha tanzilum min rabbil alamin. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay. Terima kasih.